Dia bergaduh ke kawai cucu. Oh, bergaduh kawai cucu. Banyak cucu. Petiah. Sapiah? Oh, petiah. Petiah. Dah, dah, babu, dah, dah, babu. Dia mut. Mut, mut, mut. Sampai ing dah. Syafi'i. Syafi'i. Yang mata tak kek, kia kecek mana yang memang? Ni. Eh? Ya, ya. Ya, ya tak kecek. Gena tak kecek memang. Eh? Barang tepung ah. Belok tak? Tak belok. Tak belok leh. Tak belok memang tak buat lagi dah. Kalau tak belok lagi. Kalau hok demo belok. Kalau hok memang belok tak? Ha, belok. Kalau tak atau belok memang malah beli. Makai yang barang bencing ni. Barang bencing. Beli bencing. Ha, ni Sarina. Bukan Sarina ni. Anak orang kampung ah. Ha? Anak hang anak orang kampung. Ha, hang anak pian di orang kampung. Ha. Makan nasi dah. Ha. Mun nasi dah ke? Ha. Lu sedapnya barang tepung. Barang tepung. Meh kenyalah. Baik dah. Oh, baik ni. Apa ni makan ni? Panggil apa ni? Mehung. Mehung pun baik. Itu blok dah. Blok, mehung.
begaduh ke kawai cucu. Oh, begaduh kawai cucu, banyak cucu. Akai suak. Nanak dah ini. Tak. Tak nanak. Ada hal yang mau hati ke hani dah. Jamu-jamu. Memang buat roti. Nak makan dah memang. Kasa kebui apa makan? Makan belakor. Beluk tak beluk pun makan. Ikut makan. Boleh makan belak. Wih bahik tipu perut dah. Mut lakor. Saya nak ni. Kayak mengoh. Memang tak cek weh. Mengoh. Saya nak. Paling kau ni saya nak. Anak dek ni dah. Hak ni, hak ni. Hak ni anak kita di. Anak, anak mehe nama apa hak ni? Satia. Satia? Satia. Satia. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, lo. Memu hak ni. Oh, jadi yang salah. Mimi hak ni. Hak ni nama Mimi. Mana nak tengok Mimi? Mimi. Wan ek ni. Abang nak etah nu. Abang nak hiu apa? Abang nak tengok jale-jale getok wayung. Abang tengok getok wayung. Ada kabar di mau ya? Abang ada mehe tahu dah. Kata abang lagi. Oh, degah sungguh nah. Ada kabar budak-budak yo ya. Abang memang yo siapa mai dah. Memang nak tengok getok wayung. Oh, degah tahu dah. Emang lagi ini enggak poso lah. Hei, tak turun bawah, hei? Nak turun tadi. Emang kurang males dah. Saya punya sakit. Dia punya sakit? Dia sakit. Oh, ada lagi ya ini? Sakit ke apa? Dia tak agak. Bawa banyak kelo, nak ke ek. Kita apa? Dai yoi babu hoi, dai yoi babu hoi. Demo. Mut. Mut behong, mut behong. Mut blok-blok. Oh, blok-blok ni. Ada udang tak? Ada udang ke buah ekok? Udang. Udang. Oh. Makan nasi, makan mie dah. Makan mie sedap, belok. Makan mie sedap, belok dah. Bahik dah. Bahik. Oh, belok sungguh ni, nampak ni. Tak habis dah tu. Habis tak? Habis tak? Tak habis dah tu. Tak habis dah. Tak habis buku makan setagi pula. Oh, jangok ni baju ya tu. Ya, jangok tu. Mak. Mak mut lagi ini. Hah? Makan lagi. Makan gapo? Nanok diri. Hah? Nanok diri. Sepeing. Sepeing jadi berry. Jadi bear. Jadi bear. Jadi bear. Jadi bear pia. Bear. Nah, pia jadi pek. Pia nenek jadi pek ya. Nak jadi nak jadi pek sepeing dah. Sepeing. Sepeing. Oh. Jadi pek air dah. Sepeing. Safi'i. Safi'i. Safi'i lah. Lakau. Lakau. Lah, aduk sini memang ada cari. Memang ada cari dulu janguk ya, ya kini. Dah left ya sini di bawah ni. Tak ya sini. Tak ya. Janguk-janguk lah. Wang.
tuang dah. Won-won. Mai kok ni, mai kok ni. Tadok wap. Tadok pukul leh, tak saja yo. Tadok wang di. Nama tak ingat dah banyak. Oh ingat hok tu lupa hok tu. Ini supo apa ni? Pak ugi enok ni. Pak ni. Anak dia tu. Dek wadek. Anak mak he. Oh no. Oh han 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 ning yo ya sagolak mo deh. Mo golak dak? Oh mo ya golak mo yo. Dia nanya dah kau mana? Mana kok naga dok mana naga? Kerai kun macak nara, thay lup noy cha. Dia main naga? Kau mesti ni dah. Ha? Ha? Dia dah baju. Tak aja dia tengok mana. Rumah ya jala. Batuk pula. Ha? No. Barang tepung blok ada mana hak ni? No. Oh, no akeh dah. Makan mimi sudah dulu. Ha? Makan mimi sudah lu tadi makan. Oh, tepung blok dah. Ni mana teh? Nak teh. Cik ya. Hoi. Ha? Nak sikit ya. Ahoy ya. Assalamualaikum. Ma, duduk dukung soleh. Bye soleh. Bye. Mau gimana nih? Mau itu bagi. Kali ingat naga syukur lah. Syukur. Mau gimana apa ke? Mau tegur gue. Tegur gue ya. Mai hak mo. Ambil sah lagi, sah lagi. Lebet air wak pukul, lebet air hak bagi, bede bagi. Bagi, bagi. Ambil sah lagi, sah lagi. Ya, pinai, pinai, hak pinai, pinai. Tapi enggak lagi. Eh, apa tak ada nak? Ambil sah, kalau dua tak dua tak cukup. Lama bawa lagi sikit ya. Ambil dah. Atu donat. Meh heng be. Ambil dah. Ambil sah sah ke? Wah, kita akhir ni. Ah, lah dek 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 dek. Dia wan wan. Ambil dah. Mak ini mak. Dia ambil satu sah ke? Nah, lebih apa ke? Iya. Akhir akhir mo, akhir. Lebih pia, pia lek nu ada boleh ke? Lek nu ada boleh lah kala. Hah? Hah? Meja ada, hamil hamil ya. Ya ada, ya apa dua? Hamil dua. Dua apa tu lebih lagi tu? Lek nu itu nu, bini itu nu, bini mak eh. Kami hegi wi mini mak eh. Giwo, giwo bo. Ayo bini mak eh. Piyo, piyo dak boleh bini mak eh boleh lagi. Mana bini mak eh? Tak. Ha? Tak boleh dah. Boleh dah. Boleh dak lagi? Boleh dah. Tak ada. Tak ada lagi suruh gi ambil. Ye. Kasih. Kasih ni dah. Ha eh.
kampung ndak apa teh ha tiga tes tu harga dah lah. Dah. Ya, di nong sangat. Kita tengok bebas. Minyak boso kita lagi minyak boso. Yang tak main jarah. Pacu aja lagi, tak main aja lagi boso. Tak boleh hakil dengan hari dah, dah boso. Tahu dah dah. Angkat tengah malam dah. Angkat angkat kini ya. Kena orang asik dah poso ni dah. Saya mau rek pakai pulau. Dah bunga rek boleh buka poso. Cukup kita selop. Tak selop. Cukup selop buci pula. Ha tak boleh makan air. Wah, air pun tak boleh makan. Lama duk nusuk pergi makan air sungai. Tak boleh makan dah. Makan sahur bol nak subuh tu makan sahur. Nusuk dia susah, dia susah kena. Tak ada nusuk tu hai tahu. Dia tahu ya kain. Oh, tu hai tahu ke tak oso. Ya napo. Tahu tu juga kita selok. Selok dah. Tak selok, otak je. Tukar baju ya. Budak-budak tak lain. Sagi tak apo. Sagi tak sagi ya. Ambil pagi siapa ngorek. Apa dia? Rai aku. Mana gayo? Oh, gayo sedak ah. Payo ke mari biru. Gayo ni. Bude bola apa ni? Oh, nak mau de bola gayo ni. Oh, nak hab de bola re. Boso dulu pas kita gayo re. Heh. Nak gayo re. Boso dulu re. Heh. Boso lama. Boso 29 lagi. Oh, banyak tu. Sebulan. Sebulan lagi. Oh, pas tu gayo. Oh, sebulan tu. Tak ya, sebulan. Kau dua bulan tu. Sebaik meninggal. Cikgu, Hena. Hena. Kerja dah kerana. Kerja ke imam ke? Apa? Buang ek dah tu. Ha? Mana buang ek? Apa dah? Berek, berek. Berek, jangok dah. Oh, ni, ni buang hajar ni dah. Oh ni one haja ni one, one egg. Okay, one egg. Okay, tangan. Kau putih baju tu berek. Kau putih baju tu berek. Berek, berek. Nama, mak. Gelak, gelak. Cari tak boleh lagi. Janji gelak. Ha ni ada dah ni tangan ni. Nak lain lagi. Nanti cari, cari di. Tak ada boleh. Kita tengok dia nak tak ada. Tak ada lagi nak lagi. Nanti raya ni dah. Jangan cari ayah ni. Nak gelar dah? Nak gelar. Tengok kok nak ni tak ada lagi. Kedamah katuk. Haa, tahu dah. Kedamah ya katuk. Yuk. Gaya nak ayah tak? Nak ayah tak? Nak gaya. Nak gaya. Poso nak tak? Bosok nak nasi dah. Jangan pakai air dah. Kita selok. Oi, takut selok. Cepu. Cepu pain-pain. Raya sedap boleh hakai lah. Makan puluk, makan tupak. Begitu behik dulu. Oh, behik lah ya, ayo. Behik. Behik sama. Dekat je nak pecah dah pukul. Nak pecah dah pukul. Nasi sikit je nak pecah dah. Tak dah. Nak mani lu. Nak mandi dah. Ya, nak mikir dah. Nak angkat caklak tak? Nak, nak. Dia nak caklak. Ya, kita tak boleh kacak ku, tak baik. Tak baik. Tak baik, begitu. Hei. Ha, caklak, sutis lagi. Ha, jatuh. Ha, mek, mek, mek. Terima kasih. Loi. Amek mek mek. Aku ingkit ku. Iu. Aku ingkit kamu kikit. Ye.
Ini udah lah. Tiga ya. Macam mana? Nah. Hei, anak saya semaya. Nah, biar tak leh lagi, biar tak leh lagi. Ha? Ni tak gerak mahal gerai ni. Emek dah? Ha, boleh lagi, boleh lagi. Boleh dah alah ni? Boleh dah? Ha, payah atas boleh lakar dah? Ha? Ha? Ada kolong. Mana anak meher dah sini lakar dah? Ha? Ha, anak ustaz je boleh. Nama he, nama he tak ada hamba ke? Dia tak leh kita kelak ni. Ha boleh, ha make game make game. Dia sulung, ulung ulung. Itu yang duduk di situ. Ha, ceklak. Ha, yang duduk air betel tu. Pak Tino. Pak Tino. Pak Tino tu, Pak Sulung. Ha, ceklak, dah ceklak. Mek, mek. Ha, biar mek nak ceklak tak? Nak ambil banyak nak macam. Oh, mek lah. Ha, yang barang masing-masing dah. Mak taki igi taki. Mak nak buat apa? Nak dua. Dua. Dua lagi. So lagi. Empat. Empat. Mek lagi. Lima. Lima. Ha, so lagi. Enam. Mek lagi. Berapa dah? Tambah dah banyak. Taki-taki igi. Apa hingga dah? Hingga dah. Wan. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye nak klik dah. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye tak cek. Bye-bye ayo. Saik gi alat ajar kaki ya? Ya. Ni yang gi. Ini. Yo gila ini, lakoh gila ini. Lakoh ini. Itu tuwak carokmu. Dekat ke jauh? Dekat. Dekat dah. Sejak jalan. No. Apa? Pap teh hari yang mari pula. No. Yo gi kemarin lagi. Oh, gi kemarin lagi. Sejak semalam ni. Gi pergi kambing. Do anak yo pergi kambing. Anak yo pergi kambing. Ha. Takut yo ada kenih wadai nang. Tak do. Ada kenih hujung. Okey tak ada kok nu. Okey tak ada kok nu. Ada punya tak tahu tu. Dah kat dalam ke? Dalam sini lagi ke dalam? Kot-kot yang mari dia nak hantar itu bagi ku adik dia ni. Oh. Pia mak eh dok mana mak eh? Oh, yo gi gu sai tu lah. Oh, gi ngan sai ah. Mak eh dok atas nu ada dah. Tak ada, dok. Tak ada pia ada situ. Turun belakang dok ni. Turun dok sini belakang dah. Poso boleh poso dah. Eh? Poso tak akut dah. Tak akut apa dah? Takut sama apa? Bangak sama selok. Eh? Bangak sama selok sama. Selok eh? Hmm. Tak selok. Dia biar kau tak ada leh hutih gitu. Oh, sama tak? Hmm. Oh. Tak selok poso. Eh.
Sudah lah mandi. Eh? Sejuk tak? Eh, sejuk tak? Sejuk. Nana wang sejuk. Wang sejuk dah. Anak mehe, hak ni nama apa ni hak ni? Hah? Edek? Senyak, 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 senyak. Senyak, senyak, senyak. Oh, takut beh. Banyak dah bakar dah. Nak ui beh angin bila pula? Hah? Eh? Yang suruh berang ke bila? Tak tahu. Tak tahu. Esok ke bila? Esok selalu lah. Gaya ni lah. Bye bye lah, bye bye lah. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Anak. Ya. Bye bye. Oh, Heng. Oh ni wangi betul ni dah. Mak. Oh. Terus lagi nak gambar ni. Ha dah. Asyhadu kata. Oh, wakil dah. Oh. Wakil jangok sikit.
Lugu. Lugu.